Saya Nurul Aizati binti Azmi dan ini kawan saya Nur Aina Maisara binti Muhammad Faizul. Baiklah, hari ini kita akan menyediakan dua menu berasaskan lebihan roti. Yang pertama Ialah aiskrim goreng, dan yang kedua. pizza. Bahan-bahan untuk menyediakan aiskrim goreng. Apa-apa sahaja perisa aiskrim dan lebihan roti. Cara-caranya, pertama, sediakan 2 keping roti. Letakkan aiskrim ke atas sekeping roti di bahagian tengah-tengah. Kemudian, lapikkan atas roti yang ada aiskrim tadi. Tekap guna cawan kuat-kuat supaya tepinya tertutup rapat. Simpan dalam bekas dan sejukkan dalam peti sejuk beku. Biarkan semalaman biar aiskrim keras. Bila nak makan, keluarkan dan gorengkan dalam minyak yang betul-betul panas. Siap untuk dihidang. Dan inilah hasilnya. Menu kedua ialah Pizza. bahan-bahannya sausage, bawang merah dipotong dadu, lagi sedap kita pakai bawang holland, lada benggala, daun sup, sos tomato, keju, basil leaf, oregano Dan roti. Cara-caranya, sediakan roti di atas loyang. Kemudian, sapukan sos spaghetti tomato di atas roti. Kemudian, kita letakkan semua bahan-bahan yang telah dipotong. Seterusnya, kita letak keju di atas roti yang sudah siap. Akhir sekali, bakar dalam ketuhar dengan api yang sederhana. Setelah beberapa minit, pizza sudah sedia untuk dihidang dan dijamu.